mo ato lah. Basta Central Cebu. So, jom kita pergi dengan apa yang ada dalam sana. Jom. Okay guys, di situ kalau kita tangga, situ tempat pakaian-pakaian untuk macam tradisionalnya, segala barang-barang tradisional yang ada di Sibu. So, lepas tu kita kunjungi sige tempat kek lapis Sarawak yang ramai orang daripada Semenanjung, daripada Sabah pergi ke situ untuk beli kek lapis. Jom. Okay guys, kalau di parti daripada situ, yalah, haji tempat yang kita cari. So, jom. Hai kak. Okay, di situ kami nak memperkenalkan kek lapis yang kakak Hajijah. Kakak Hajijah jual. So, kak, boleh kami tahu kek apa yang paling nyaman dan kek apa yang selalu dibeli orang? Di kedai yang paling famous, Seve cheese. Alright. Pasir masa manis. Okay. Tiramisu. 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 Paling top lah, Cadbury. Cadbury. Selain daripada ya? Lagi ada? Yang coklat-coklat. Oh, yang coklat lah. Yang terbaru kini tu lah. Bosku. Yang terbaru. Bosku. Nah, yang terbaru. Wow, guys. Bosku. Bosku tu rasanya ala-ala apa kak? Bosku tu nyasa yam, blueberry, oh, tiga yes, nah. Tiga pulsa. Berapa sikit orang setiap nak? Sikit 10. Mau beli 10, free sikit. Oh. Nah, kami boleh tolong packing sekali lah. Free je, sudah charge.